Bismillahirrahmanirrahim. Jom terus bersama dengan ada satu kereta di belakang saya adalah Proton Saga. Model ini dikatakan premium, tetapi adik dia akhirnya baru tahu model yang dia pilih, yang dia beli untuk si baju koding di hujung sana. Kau tengok baju koding tu. Ayah dia. Premium S. Apakah premium S tu? S tu sukalah. Syuk. Tu. Jom kita kejar adik kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama dulu. Muhammad Fazli. Muhammad Fazli. Yeah. Muhammad Fazli yang ni belum kahwin lagi. Jadi pun boleh kahwin lagi. Siapa nak jadi calon dia, ramai sini. Ni hati mulia ni, babe. Bagi kereta kepada ayah dia ke hujung sana, tengok. Dia tak mahu ayah dia naik motor. Gila kau bagi ayah naik motor. Nanti ayah jatuhkan tercabut hidung dia macam mana? Alamak, tersasul aku. So, adik nama apa adik? Fitri. Fitri. Fitri saja ke, ada Zul ke, apa? Muhammad Fitri. Muhammad Fitri, babe. Yang hujung sana adalah ayahnya. Ya, betul. Namanya Muhammad Johari. Muhammad Johari. Kau tengok, babe. Muka macam Johari Teh. Tu pengubah lagu aku. Sabar. So, daripada mana ni? Pucung. Ayah daripada mana? Pucung juga. Dia daripada Pucung lah. Yeah. So, memang bagi kereta ni untuk ayah lah. Wow. Bagi kereta untuk ayah. Dia sanggup tak nak kahwin lagi. Sehingga ayah aku pakai kereta yang paling-paling tinggi kategori. Saga. Premium S. You pun tak tahu tadi kereta ni ada legacy kan? Ya, yeah, betul. Lepas tu kereta ni push tekan dengan tangan je. Push tak button. Dia tak tahu, babe. Dia bagi kat ayah dia macam tu. Aduhai. Dan kenapa bagi kereta kepada ayah? Kenapa? Senanglah dia nak gerak ke sana. Senanglah. Jadi urusan bersama dengan saya. Ataupun kereta lain kenapa tak bagi? Kereta lain lah. Kenapa pilih Proton Saga? Premium S. Dia berbaloi lah. Kereta untuk ayah berbaloi lah. Betul. Tu ayah suka kereta ni? Suka. Kita tanya kepada ayah. Assalamualaikum ayah. Ayah suka tak kereta ni? InsyaAllah. Tang mana ayah suka? Yang model dia. Model dia? Yang kedua, tang percumanya. Tang free. Dapat kereta free? Tu suka tu. Ayah terkedu, babe. Dapat kereta free. Gila kau tak suka. Kau suka tak? Sukalah. Aduhai. Jom kita tengok dulu, babe. Daripada langit turun ke bumi. Berapa yang ada untuk keluarga yang bahagia? Daripada langit turun ke bumi. Aku bagi duit ke ayah dulu. Kau bagi kereta, aku bagi duit. Ya, ini untuk hari raya ya. Hari raya Aidiladha. Kita bagi kepada mak. Nama untuk mak ni? Rukiah. Kak Rukiah boleh ya? Kak Rukiah, kita bagi dulu. Dan kita ada lagi untuk minyak sebulan. Aku rasa adik Fazli kau kena gelek sikit, dik. Dik gelek sikit, dik. Sikit je. Jangan gelek. Tentu daripada lagi curah ke pembici. Minggu yang pertama. Wow. Saya ulang. Minggu yang kedua. Isi minyak dengan duit saya. Kalau nak berjalan dengan ayah, isi minyak dengan duit saya. Minggu Fitri ketiga. Dan minggu yang keempat, kau ambil kereta ayah, aku isi minyak dengan duit aku. Urusan bersama dengan saya memang mudah, kan? Ya, benar. Memang mudah. Mudah. So, semalam nak ambil kereta. Perasaan ayah Johari kita. Abang Ju. Macam mana perasaan dia? Kau tengok tak bilik gembira. Dia? Gembira. Lampu tak tutup-tutup bilik dia semalam, kan? Betul. Lampu tak tutup-tutup bilik sampai pagi. Kau tengok bilik Abang Ju. Dengan Kak Rupiah dia tak tutup-tutup. Pesanan terakhir daripada Abang Fazli kita. Saya nak ucapkan terharu hati dan dasarnya bagi kereta kepada orang tua, babe. Kau kena ikutilah contoh dia. Bagi kereta kepada mak ayah. Dan saya doakan Fazli, Fitri, adik-beradik ya, dimurahkan rezeki. Amin. Ya Allah, Ya Rabbi. Ya Rabbal Alamin. Pesanan kepada mereka di luar sana. Ya, nak cari kereta, nak beli kereta, pesanan sikit. Nak beli kereta tu ikut pada poket sendirilah. Poket sendiri. Jangan ikut kau orang. Kalau nak pergi tempat lain, pergi tempat lain tu. Jangan beli. Jangan beli, betul. Dengan Cik Dim mudah je. Cik Dim kan.
Cik Deng kan ada. Cik Deng kan ada. Jangan beli tempat lain, be. Beli aku, be. 012-340-0034. Sekali lah. Dek, cari dek. Ya, yes. Dek.